هي كلمات بسيطة أتكلمها بين أيديكم بما شعرت به وأنا أدخل إلى هذا المكان المبارك. Beliau memulai mau'izahnya dengan membaca bismillah, alhamdulillah dan salat wassalam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau membuka ceramah beliau dengan mendoakan kita semuanya semoga kita semua menjadi orang yang bahagia di dunia dan akhirat. Beliau mengatakan setelah mendapatkan izin dari Hadratul Syekh Abu Ya Mukhtar dan mendapatkan izin dari para asatidzah-asatidzah di sini, beliau ingin mengungkapkan rasa yang beliau rasakan ketika masuk di tempat ini. Dan beliau berdirinya beliau di sini tidak lain hanya untuk menyampaikan beberapa kalimat yang mungkin insya Allah yang beliau rasakan ketika hadir di tempat ini. خطب على قلبي حديث سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عندما اشتاق عليه الصلاة والسلام لأحبابه فقال وشوقاه إلى أحبابه قالوا أولسنا أحبابك يا رسول الله قال أنتم أصحابي وأحبابي قوم يأتون من بعدي يؤمنون بي ولم يروني يود أحدهم لو يراني بماله وولده يود أحدهم لو يراني بماله وولده فعندما رأينا هذه الوجوه الطيبة وقد بدا عليها أثر الاشتياق إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وإلى أثره الشريف الذي بين يدي سيدنا عبد الله مختار حفظه الله تعالى وهو شعرة من شعراته الشريفة صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وأنا على يقين أن كل واحد منكم يتمنى ويرغب أن يأتي فيقبل هذا الأثر ولكن التعظيم والأدب يقتضيان أن نحتفظ بمجرد الرؤية وبمجرد الشوق إلى الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عندما رأينا هذا الموقف تذكرت يود أحدهم لو يراني بماله وولده. Beliau mengatakan yang saya rasakan ketika saya masuk di tempat ini, saya teringat dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang mana pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata wa syauqah, sungguh begitu rindunya saya, sungguh begitu rindunya saya kepada kekasih-kekasihku. Akhirnya para sahabat pun bertanya, ya Rasulullah, awalasna ashab alaba awalasna ahbabaka, ya Rasulullah, bukankah kami kekasih-kekasihmu? Kata Rasulullah, bukan, kalian adalah sahabatku. Terus siapa kekasih-kasihmu ya Rasulullah? Kata beliau, ahbabi qaumun ya'tuna min ba'di, kekasihku adalah suatu kaum yang datang setelah masaku, setelah masaku. Mereka tidak pernah melihatku tetapi mereka beriman kepadaku dan mencintaiku. Dari sini beliau berkata, beliau meneruskan hadisnya, yawaddu ahaduhum law ra'ani bimalihi wa walidihi, saking cintanya mereka kepadaku sampai mereka itu kalau ingin melihatku mereka pun rela untuk menyerahkan semua hartanya dan menyerahkan semua anaknya, mengorbankan anaknya hanya untuk melihatku. Dan insyaallah kita semua termasuk orang-orang yang cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita adalah kaum yang tidak pernah melihat Rasulullah tapi kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan beliau juga menyampaikan bahwa beliau melihat wajah-wajah di sini, wajah-wajah yang mana terlihat daripada afar, terlihat
daripada bekas kerinduan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, insyaallah kita semua di sini